Kerajaan Pahang mencatatkan lebihan kutipan hasil sebanyak RM33 juta setakat hari ini berbanding jangkaan kutipan sebanyak RM744 juta sebelum berakhirnya tahun ini. Menteri Besar Pahang yang amat berhormat, Datuk Seri Haji Wan Rosdi Wan Ismail berkata, Kerajaan Pahang telah menerima bayaran kutipan hasil sebanyak RM31.7 juta daripada Kerajaan Persekutuan baru-baru ini. Beliau berkata, ini menjadikan kutipan hasil Kerajaan Pahang setakat ini adalah sebanyak RM777 juta dan ini merupakan satu kejayaan semua pihak. Kita ada menerima kutipan hasil cukai tanah Persekutuan sebanyak RM31.7 juta dan ini menjadikan kutipan hasil kerajaan negeri berjumlah RM777 juta, manakala sasarannya RM744 juta pada tahun lepas dan ini sudah ada lebihan. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada Pusuruhjaya Tanah Persekutuan kerana telah melunaskan cukai. Namun masih ada berbaki RM20 juta lagi. Saya harap kerajaan persekutuan ataupun PTP dapat menjelaskannya sebelum 31 bulan 12 ini. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas sambutan Hari Perancangan Bandar Sedunia dan kempen Let's Do It Right peringkat negeri Pahang tahun 2020 di Padang Awam Tanah Rata Majlis Daerah di Cameron Highlands hari ini. Turut hadir Pengerusi Jawatankuasa Kerajaan Tempatan dan Perumahan Negeri Pahang yang berhormat Datuk Abdul Rahim Muda, Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Luar Bandar dan Hal Ehwal Orang Asli Negeri Pahang yang berhormat Datuk Abdul Aziz Haji Mat Kiram, yang berhormat Pegawai Keuangan Negeri Pahang Datuk Indra Nazri Abu Bakar, Pengarah Plan Malaysia Pahang Puan Harizah Datuk Haji Hassan dan Ahli Dewan Negeri Cameron Highlands yang berhormat Tuan Ramli Datuk Muhammad Nur. Beliau berkata, namun demikian, Kerajaan Persekutuan masih lagi mempunyai baki sebanyak RM20 juta untuk dilunaskan kepada Kerajaan Pahang. Menurut beliau lagi, Kerajaan Pahang menjangkakan aliran kutipan hasil cukai akan kekal positif seperti tahun ini sekiranya semua pihak memainkan peranan dan menunaikan tanggungjawab masing-masing. Jangkaan saya seperti mana tahun ini jugalah. Sekiranya semua pihak dapat mainkan peranan, menunaikan tanggungjawab masing-masing dan kita kerajaan negeri, pihak kewangan, pihak PTG sentiasa memaklumkan, beritahu kepada pejabat tanah, pejabat daerah, agensi-agensi, syarikat swasta tentang tanggungjawab mereka untuk membayar cukai, saya percaya trend yang sama akan kita peroleh pada tahun hadapan, insyaAllah.